sekali lagi menabur garam di luka Indonesia apabila pasukan negara menyikirkan Indonesia pada separuh akhir kejohanan bawah 18 tahun B18 Sekolah-Sekolah Asia 2019 di Stadium Batakan Balikpapan malam tadi. Skuad negara yang semuanya dibarisi pemain berusia 16 tahun mengetepikan pasukan B18 Indonesia 5-3 menerusi sepakan penalti penentuan selepas kedua-dua pasukan terikat 1-1 selepas masa sebenar. Berhasil di hadapan 40,000 penyokong tuan rumah yang masih panas dengan kekalahan skuad senior mereka di tangan Harimau Malaya Selasa lalu, anak buah Sabri Abdul Safar seharusnya dipuji apabila berjaya menguatkan mental untuk berdepan provokasi melampau daripada penyokong Indonesia. Bagaimanapun, pemain muda negara membuktikan mereka berada pada kelas tersendiri sekalipun terpaksa beraksi dengan 10 pemain dan jaringan kemenangan mereka dibatalkan kerana bola dikatakan terkena tangan pemain Malaysia sebelum jaringan dilakukan. Kemenangan ini membolehkan Malaysia mara ke final untuk menempah pertemuan bersama Thailand sekaligus memperbaiki pencapaian edisi lalu yang menyaksikan mereka menamatkan saingan di tempat keempat.